Hadirin rahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin, salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama sekali kita rafakkan kesyukuran pada Allah SWT. Kita dapat bertemu lagi pada petang yang berbahagia ini di dalam musalla Pelham ni, University of Melbourne. Walaupun ada di kalangan kita di sini RMIT kan, ramai RMIT ya. University of Melbourne ramai ya. Dan Alhamdulillah, walaupun universiti berbeza, tapi kita dapat kumpul di sini dalam suasana dan pelajar Muslim di Melbourne yang suka dan dahagakan kepada ilmu. Semalam ada kuliah Isnin, hari ini ada kuliah Selasa kan, setiap minggu ada kan. Tapi insyaAllah pada tahun ni kita buat 2 minggu sekali untuk kuliah Selasa, supaya we can give a big impact on every hours of our sessions, dan kita memberi peluang kepada student untuk voice out their opinions and try to convey your message, try to influence your colleagues about new things, about new tips in your life. Seperti mana apa yang Saudara Farid jelaskan tadi. Jadi take this opportunity, and pertama sekali kepada siapa yang dahulu pernah jadi debater sekolah dulu kan, pernah masuk pertandingan pidato ke, pernah masuk pertandingan pantun pun boleh mendeklamasikan pantun di hadapan. Jadi kreativiti anda semua untuk sampaikan mesej anda kepada dan komuniti anda, rakan-rakan anda di sini. Dan kita nak create leaders, jadi leaders kena ke hadapan dan menyampaikan pandangan dan lead the ideas. Jadi insyaAllah Alhamdulillah pada hari ini dapat bersama. InsyaAllah kita hari ini kita akan bincangkan sedikit tentang satu tajuk Productive Muslims kan, permulaan kepada tema kuliah Selasa kita pada tahun ini. Rasanya semua biasa dengar Productive Muslims ni. Pernah dengar tak? Pernah pergi website dia tak? Actually saya dapat idea daripada website tu lah kan, dan daripada video Productive Muslim yang ditayangkan semasa Ramadan dahulu. Tapi kita ambil tajuk je kan, kita ambil sedikit intipati dan kita asimilasikan dengan bahan yang kita ada insyaAllah. Tajuk Productive Muslim is very catchy kan, very catchy, dan sebenarnya sangat menepati keperluan masyarakat Islam pada hari ini. Dan kenapa saya katakan begitu kan? Kerana bila kata produktif, dan kita kata tentang Muslim yang produktif, kalau di Malaysia Muslim refer pada orang Melayu kan. Orang Melayu ni memang orang pandang rendah, betul tak? Kenapa? Kan kita banyak masalah sosial dan sebagainya, dan kurang sukar untuk menjadi contoh kepada masyarakat. Tapi bila kita nak kan jadi contoh kepada masyarakat, kita we must do something, and this how we do something to show that kepada masyarakat bahawa kita boleh memimpin masyarakat. So we have to be a productive Muslim. Apa yang kita maksud dengan produktif? And why productive Muslims? And aren't we productive enough? Bukankah orang Islam ni antara orang yang paling ramai dekat dunia kan? Kat Malaysia, satu family orang Islam berapa ramai anak dia? Tahu tak? Kan, sebab saya share dengan kawan saya, colleague in the hospital, I share with them that I have 7 siblings. Yang orang terkejut kan. Dan sebab selalunya orang sini biasa anak 2 orang, 3 orang kan, 4 orang kan, 7, 8, 13 tu perkara yang luar biasa bagi mereka. Tapi kita biasa kan, ada anak sampai daripada sini ada 13 orang. Orang Terengganu, orang Kelantan saja yang marah kan. Bukankah kita produktif? There are 1.62 billions Muslims around the world. 1.62 billion. Ini data terkini based on 2010 lah, 2010. Dan rasanya berapa persen 1.62 billion Muslim kat dunia ni? How many percent out of world population? Rasanya berapa? Siapa dapat? 40? 60? 60 memang Khalifah Islamiah kan? Ada? 20%, almost there kan? Rasanya berapa? Making up over 23% of the world population. Tapi kita tanya kan, adakah orang kat dunia ni terasa dengan kehadiran umat Islam yang seramai ini pada hari ini? Tak? Adakah mereka terkesan dengan adanya seramai 1.6 billion Muslim in the world nowadays? Kan? Malah mereka
mereka terkesan dengan persepsi yang salah terhadap umat Islam. Betul tak? Setuju dengan saya? Kan? Malah dengan Islamofobia dan sebagainya menyebabkan umat Islam hari ini yang 1.62 billion, and we are so defensive. And we are so defensive about our religion. Sedangkan mereka they are reaching out, they preach out. Kan? Contohnya orang ketuk pintu rumah saya kan, rumah anda semua mungkin dah pernah kena ketuk pintu kan, oleh Jehovah Witness yang datang ketuk pintu tanya, I want to speak to you about Abraham. Padahal kita tahu pasal Ibrahim kan. We know about Ibrahim better than them, and we know the truth about Ibrahim better than them. Even though we know about Ibrahim, Ismail, Ishak sampai Nabi Muhammad better than them. Tapi diorang lagi izah terhadap agama mereka, dia lagi suka reach out dan sampaikan agama mereka kepada orang lain. Malah mereka bukan nak suruh kita masuk agama ni, tapi just to make them confident, to preach and to tell them, to tell other people about their religion, about their belief. Betul tak? Tapi di manakah orang Islam? Apakah peranan kita? Apakah kesan dengan kehadiran 1.62 billion Muslims pada hari ini, pada dunia pada hari ini? Kan, kita masih belum nampak lagi. Then in 50 years time, Muslim will surpass non-Muslims in Europe. Sebab apa? Sebab kita punya productivity memang tinggi kan. Maksudnya kita lahirkan anak dengan sangat cemerlang lah, kan? Dan bila berlaku migration ke Europe kan, pada hari ini yang menyebabkan umat Islam semakin ramai di Europe dan mereka berkembang. Satu family ada 4-5 orang anak, berbanding dengan orang Aussie, berbanding dengan orang Britain dan sebagainya punya anak 1:1.5. Jadi in 50 years time there will be a demographic bomb in UK in Europe, dan mereka pun dah terasa dah. Dan sebab tu berlaku riots di London. Kalau anda semua perasan tahun lepas, antara sebabnya adalah mereka terasa dengan kehadiran orang Pakistan yang banyak menguasai ekonomi di UK. Itu antara sebabnya. Yang sampaikan golongan muda mereka memang sekarang ni semakin bermasalah, dan golongan muda mereka menghadapi masalah kejahatan sosial yang sangat teruk, tak boleh cope dengan kehidupan. Lepas tu dia orang buat riots untuk dapat perhatian daripada kerajaan mereka. Lepas tu ada isu student kita yang kena belasah, yang kena curi kan. Siapa tahu cerita tu? And that's what happened in Europe nowadays. Tapi adakah kita nak mengharapkan sekadar pada bilangan? Betul tak? Kalau kita kata Islam akan berkembang dengan jumlah umatnya, itu memang akan berlaku. Allah akan janji benda itu akan berlaku in 50 years time. Tapi adakah kita sekadar nak mengharapkan kepada bilangan semata? Indonesia has the most populated Muslims in the world. Paling ramai orang Islam adalah di Indonesia. Berapa ratus? 204.8 million Muslim in Indonesia. Tapi kat Indonesia ni adalah orang Islam 88% daripada rakyat Indonesia. Ramai tak? Majority kan? And almost non-Muslim ni nothing lah kan? Oh, saya ni racist tu lah orang kata. Cakap Muslim dan Muslim memang very racist kan? And ramai, 88.1%. Malaysia ada berapa? Kan? Malaysia ada 17.3 million Muslims in Malaysia, and about 61.4% of the population. And significant tak? Still significant still majority orang Islam di Malaysia. Tapi ini adalah kesan daripada penjajahan yang masuk orang bukan Islam ke dalam Malaysia. Bagaimana dengan orang Jewish, orang Yahudi saja kita ambil, sebab sekarang ni it's a rival between Muslim and Jewish sebenarnya kat dunia pada hari ni. Betul tak? Zionism kan? Jew kat satu dunia ada berapa rasanya? Berapa orang Jew kat satu dunia ni? Siapa ada bagi numbers? Any numbers? Ada idea? Right. Sebab banyak orang Jew kat satu dunia ni? Ada? Berapa? 5 billion. Dia 90 ke 60? Kan? Billion ke million? Okay. Only 13 million worldwide, ataupun 0.19%. Tapi signifikan tak orang Yahudi? Siapa yang pegang World Bank? Kan? Siapa yang pegang ekonomi Amerika? Siapa yang menguasai kuasa-kuasa besar dunia?
Betul tak? Orang Yahudi. Israel negara yang kecil tu, yang mempunyai seramai, tak silap saya, 200,000 Yahudi di situ. Antara negara yang paling ramai Yahudi 200 ke 300,000 Yahudi kat situ. Kalau menang dengan negara-negara Islam di sekelilingnya. Betul tak? Kan, malah mereka menang tahun 1967 semasa perang Six Day War, kan, mereka mengalahkan negara-negara Islam di sekeliling mereka yang punya bilangan penduduk Islam yang lebih ramai daripada mereka, jutaan. Kan, malah negara Islam di sekeliling itu semua 10 juta, Mesir 80 juta orang Islam. Signifikan tak orang Yahudi? Kan, signifikan ya, tapi apakah? Jadi quantity versus quality. So when we talking about Muslim nowadays, we have quantity, but how do we have the quality? Itu satu persoalan. Dan satu cabaran lain untuk kita, bagaimana kita nak come up with a quality, a productive Muslim. Itu kita bawa tajuk productive Muslim, sebab that's the end in our mind yang kita nak lahirkan adalah productive Muslim. Sebab hari ini Muslim ramai, tapi banyak Muslim yang bercakap. Betul tak? Kita mesti selesaikan masalah umat kita. Ada banyak orang Muslim yang berborak-borak, tapi tak ramai yang buat. Betul tak? Kan? Ramai orang yang berretorik, tapi tak ramai yang melakukan sesuatu untuk umat ini. Kan? Jadi we must be a productive so that we can do something to our ummah. Dia kata Muslim versus Jew, tapi saya sebut tadi mereka sedikit tak berkualiti. Mereka juga mendahului teknologi. Antara sebab kan, kalau anda perasan, kalau anda buat, siapa yang buat research PhD dan sebagainya, kalau kaji kalau buat search online dekat library sebagainya, jurnal, untuk cari jurnal tentang genetics paling banyak di mana? Universiti Hebrew University atau universiti di Israel. Kan? Siapa yang berjaya buat ayam tanpa bulu? Siapa berjaya buat ayam tanpa bulu? Orang Yahudi di Israel. Hebat tak dia? Jadi kita sembelih ayam, kita tak perlu cabut bulu, kan? Jimat duit. Jimat proses. Tapi hebatnya mereka, teknologi semua di sana. Intel di mana dia punya lab dia? Intel lab dia di Tel Aviv di Israel. Jadi bila mereka pull semua teknologi ke negara mereka, menjadikan negara mereka satu negara yang signifikan dan menyebabkan orang satu dunia mempertahankan Israel. Dan dia bukan sekadar it's just two state solution dan sebagainya. Dia bukan sekadar umat Islam di Palestin dijajah, maka tak layak orang Israel berada di situ, tapi mereka berjaya pull semua teknologi, kebanyakan teknologi yang penting di negara Israel, jadikan negara mereka satu negara yang signifikan. Dan Amerika, kalau orang nak serang Israel, ini satu benda yang sangat tak boleh dikompromikan. Okay, hebatnya orang Yahudi. Australia ni kan, mereka menguasai ekonomi di Australia. Kan, yang kita beli coal semaya semua tu adalah orang Yahudi punya. Jadi belilah Aldi kan, Aldi ke Safeway ke. Dan malah ekonomi Australia ni pun juga antaranya dikuasai oleh orang Singapura, negara kecil di bawah tu, tapi menguasai sebahagian daripada ekonomi Australia. Dan kalau anda borak dengan orang yang very Australian, kan, mereka akan tak suka orang-orang orang yang invade negara mereka dari segi sudut ekonomi. Apakah kedudukan umat Islam dunia pada hari ini? Apa yang kita gambarkan pada setiap hari, kan? Kalau anda tonton TV, anda baca surat khabar, anda buka website, orang akan cerita tentang Islam. Memang orang akan cerita tentang Islam 24/7, orang akan cerita tentang Islam. Kecuali di Australia, dia akan cerita tentang gila-gila dengan Kevin Rudd, kan? Tapi apa yang mereka ceritakan tentang orang Islam sebenarnya? Betul tak? Akhirnya kita akan lihat apa yang mereka bincangkan adalah kepada isu peperangan, penjajahan dan kemiskinan, kemelaratan dan kemunduran umat Islam. Apa yang digambarkan, ya? Kemudian apa lagi ke belakang dari sudut dan kemajuan dan sebagainya. Kita ada yang berjaya, kan? Ada saintis kita yang hebat-hebat, betul tak? Tapi ia wujud dalam keadaan individu, bukan sebagai satu kuasa, bukan sebagai satu organisasi ke satu kuasa yang besar. Tapi sekarang mungkin orang berminat tentang Arab uprising, kan? Apa yang berlaku di negara Arab. Tapi kita masih belum lagi melihat natijah yang terbaik daripada apa yang berlaku di negara Arab. Dan Syria masih lagi berlaku seperti mana Libya pada yang telah berlalu, kan? Dan Syria pun berlaku apa yang berlaku di sana, kan? Yang banyak negara-negara Islam masih lagi belum settle down di Middle East.
Okay. Dan kita masih lagi melihat dengan berhati-hati perkembangan di mana? Di Mesir, tentang perkembangan Ikhwanul Muslimin di Mesir dalam mentadbir negara Mesir. Kan masih lagi keadaan yang tidak stabil. Inilah kedudukan umat Islam pada hari ini. Kita di Malaysia bagaimana? Saya tanya. Dan kita di negara-negara dan umat Islam di negara lain juga masih lagi dalam keadaan yang kita belum boleh izzah dengan kedudukan umat Islam pada hari ini. That's quantity versus quality. Jadi benarlah hadis Nabi SAW yang berbunyi kan, semua pernah dengar hadis ni, hadis tentang hadis wahan. Hampir tiba masanya kamu dikerumuni oleh manusia seperti mana orang-orang mengerumuni suatu hidangan. Berkata seorang sahabat, adakah ia lantaran pada waktu itu kita sedikit? Nabi menjawab, tidak. Sebaliknya kamu ramai, tetapi kamu seperti buih ketika berlaku banjir. Allah mencabutkan rasa gerun dari hati musuhmu dan memasukkan perasaan wahan ke dalam hatimu. Dan sahabat bertanya, apakah itu wahan ya Rasulullah? Sabda Nabi, cintakan dunia dan takutkan mati. Semua pernah dengar hadis ni kan? Hadis riwayat Abu Daud. Bagaimana Rasulullah SAW telah pun ceritakan apa yang akan berlaku pada hari akhir zaman, yang mana umat Islam pada hari ini 1.62 billion, dan seperti mana buih di lautan dikerumuni oleh, seperti mana hidangan dikerumuni oleh manusia, oleh semut-semut, dan kita tak mampu berbuat apa-apa. Siapa yang serang negara Islam, kita tak boleh nak buat apa-apa, kita tak boleh nak bantu kan? Dan kerana apa? Rupanya Allah telah mencabut rasa gerun daripada musuh kamu dan menanamkan dan masukkan perasaan wahan. Iaitu umat Islam pada hari ini, kualiti umat Islam yang Rasulullah nak adalah umat Islam yang tidak cintakan dunia terlebih sangat dan tidak takutkan mati. Maksudnya itu kualiti umat Islam. Itu sebenarnya yang Islam nak lahir daripada umat Islam. Tapi kita ceritakan apakah produk. Okey. Dan kita melihat golongan-golongan yang terdahulu, umat Islam, how productive they are kan? Zaman Nabi SAW kan, seramai 313 orang Nabi, 313 orang sahabat kan, telah masuk Islam. Sahabat Nabi sewaktu 13 tahun zaman Nabi berdakwah di Mekah. Ingat tak cerita ni kan? 313 orang. Kemudian menjadi 120,000 after 10 years in Madinah. Signifikan tak? Kualiti tak sahabat kita? Okay, saya tanya. Kita kata kualiti kan? Quantity and quality. Berjaya melahirkan, berjaya mengembangkan Islam sampai kan, berapa kali ganda tu? 313 jadi 120,000 orang. Siapa budak apa? Budak engineering sini. Berapa kali ganda? 1,000 almost apa? 1,000 kali ganda 100 kali ganda lagi. Kan? Betapa hebatnya umat Islam zaman dahulu. Kemudian Islam berkembang. Ini sinopsis sedikit sejarah kan. Khulafaur Rasyidin sampai 2/3 dunia, Umayyah dan terusnya Abbasiyah dan juga Turki Utsmaniyah. Sebenarnya kita baru saja menyambut kan, ulang tahun yang ke berapa? 88 kejatuhan Khalifah Turki Utsmaniyah pada 3 Mac 1924. 3 Mac yang lalu, 3 hari yang lepas adalah 88 tahun kejatuhan Khalifah Turki Utsmaniyah. Dan apakah hasilnya umat Islam, kedudukan umat Islam pada hari ini? Adakah sama seperti mana 88 tahun yang dahulu, ataupun kita menuju ke arah satu kebangkitan yang baru? Satu persoalan. Kita bagaimana kan? Dan sebelum ni bila kita cakap kita bagaimana kan, kita di sini alhamdulillah kan, semua telah sejak beberapa tahun yang lepas dan kita memperkenalkan 10 golden characteristics of highly effective Muslim. Semua dah hafal sana, kita selalu sebutkan yang mana umat Islam hari ini perlu ada kualiti kan. Umat Islam pada hari ini perlu membina kembali peribadi Muslim kan, untuk kembali kan Islam pada kedudukannya. Dan kita menerapkan 10 karakteristik ini kan, ataupun dalam tarbiyah kita sebut 10 muasafat tarbiyah atau pembinaan ciri-ciri yang perlu ada dalam diri individu Muslim pada hari ini, perlu dibina kembali. Iaitu akidah yang sejahtera, kuat tubuh badan, ibadah yang sahih, akhlak yang sempurna, ilmu pengetahuan yang luas, menjaga masanya, teratur urusannya, mujahadah melawan hawa nafsu dan berdikari atau mandiri dan memanfaat kepada orang lain. Tapi apa yang kita nak bawa tahun ni tentang produktif Muslim adalah kita rangkumkan semuanya kepada satu slogan yang lebih berkesan lah. Dan that's why we bring to you productive Muslims. Tapi dengan asas 10 golden rules ni, kita bawa, kita bina untuk melahirkan
produktif Muslim. Bayangkan di kalangan kita di sini ada berapa ramai orang lelaki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18 orang kan? 21 22 besar kan? Cukup 22 orang, betul tak? 22 orang yang faham dan jelas dan ingin menanamkan diri dia untuk menjadi produktif Muslim, dia akan cukup memberi kesan kepada komuniti Muslim di Melbourne sendiri khususnya. Cukup, tak perlu ramai kan? Sebab kita nak quality, we don't want quantity kan? Bagaimana kita nak kata kita penekanan kepada pembinaan 10 karakteristik tadi, tapi dengan tema produktif ni kita nak membina kepribadian yang unggul kan? Dia punya rumusan mencipta kejayaan Muslim yang boleh mencipta kejayaan dalam kehidupan dia pribadi, secara pribadi, keluarga, komuniti, masyarakat, kemudian memberi kesan dan bermanfaat kepada komuniti dia, pada manusia, kemudian menjadi contoh dan qudwah kepada Muslim dan non-Muslim di sini. Yang ada HD, ada H1 nya, ada PhD nya, semua ada DD kan? Ada apa lagi? Ada Masters nya, ada apa? Kan, hebat kan? Dan menjadi contoh kepada orang lain kan? Produktifnya, ni contoh produktifnya seorang student. Dan beginilah kita nak membantu dan memberi manfaat kepada orang lain. Bila berlaku kesusahan, kita buat program yang memberi manfaat kepada orang lain. Sebab tu kita buat aktivisme supaya semua orang beraktiviti dan memberi sumbangan kepada masyarakat. Kenapa dunia hari ini rugi? Kerana lemahnya Islam dan umat Islam itu sendiri. Dan kerugian dunia pada hari ini kita bandingkan dengan untungnya dunia pada zaman Abbasiyah, zaman Umayyah, zaman Turki Uthmaniyah, dengan kehebatan umat Islam pada zaman tu. Dunia ni hebat pada zaman tu. Orang panggil golden age, golden era of Islam kan. Tapi hari ini ruginya dunia pada hari ini kerana lemahnya umat Islam. Kita kena faham, maka kita kena kembangkitkan kembali umat ini. Manpower versus money kan. Selalu orang nampak pada hari ini duit adalah segala-galanya, betul ke? Kenapa kita belajar engineering? Saya tanya. Kenapa kita belajar medik? Kan? Saya tengok orang bekerja medik kan, kerja-kerja doktor ni kan. Last kali kenapa nak jadi orthopedic surgeon? Sebab nak bawa Porsche pergi kerja kan. Sebab apa je letak gambar Porsche dekat iPhone ni? Saya tahu. Sebab apa nak kerja tinggi-tinggi? Sebab akhirnya nak hidup selesa, bahagia, dan ada wang yang banyak, boleh belanja dan beli apa yang disuka. Betul tak? Akhirnya orang akan pergi situ kan. Kenapa kita nak bekerja, dapat kerjaan yang baik? Maka kita insya-Allah akan dapat kerja, dapat survive di Malaysia sebagai seorang, yalah, dengan selesanya lah kehidupan di Malaysia. Betul tak? Yang itu antara sebabnya. Kita tak nak jadi petani, tak nak jadi nelayan, hidup susah kan. Tapi tak bermakna kita anti kerja je tu. Maksudnya selalu orang melihat kan, money is more than things. But sebenarnya kan, manpower adalah, human capital adalah segala-galanya. Kita kata tentang quality individu, quality manusia. Kita kata tentang produktifnya seorang Muslim ni lebih penting daripada capital yang kita ada. Kenapa? Kita ambil contoh ni hadis Sayyidina Umar Al-Khattab. Maksudnya Sayyidina Umar Al-Khattab bercakap dengan sahabat-sahabat dia. Pada satu hari Sayyidina Umar kata, impikanlah kan, pada sahabat dia. Sahabat dia kata, aku impikan agar negeri ini penuh dengan emas dan akan digunakannya ke jalan Allah. Bagus tak impian tu? Bagus tak impian tu? Bagus kan? Semua nak ada emas kan? Supaya kita boleh sumbangkan, kita boleh buat masjid. Sekarang ni kita nak buat masjid Melayu pertama di Melbourne pun tak ada duit. Kita nak buat masjid kan? Masjid Bedo pun tak terbina lagi kan? Masjid dekat Clayton lah kan? Tak terbina lagi sebab tak ada duit. 2 millions. We want 2 millions to build a mosque di bumi Australia ni. Yang kita perlukan duit. Dan Umar berkata, impikanlah. Salah seorang lagi berkata, dan mengimpikan agar negeri itu dipenuhi dengan permata, lantas digunakan ke jalan Allah. Sama kan? Yang duit, permata, dan emas, dan akan merealisasikan segala-galanya. Betul tak? Zaman sekarang lah. Tapi tak semestinya kan? Duit bukan segala-galanya. Tapi sahabat-sahabat ni tanya lagi, tanya pada Umar, apa yang kamu nak impikan? Impikanlah. Sahabat tanya kepada Umar, tiada apa lagi yang mereka katakan. Maka Umar berkata, aku mengimpikan pemuda seperti Abu Ubaidah Al-Jarrah, Muaz bin Jabal, dan Salim hamba Huzaifah. Dan aku meminta pertolongan dari mereka untuk meninggikan kalimah Allah. Kerana last sekali kan, yang paling berharga, yang paling benda yang kita yang boleh bangunkan
kan, adalah human capital, kan, ataupun yang kita boleh bangunkan adalah sumber manusia, tenaga manusia. Sebab apa? Saya tak ada duit saya terus terang kata, saya tak ada duit nak bagi kepada anda semua, kan, untuk buat sesuatu, kan. Betul tak? Saya tak ada duit sebanyak musola ni untuk kita bagi sumbangan kepada seluruh umat Islam di bumi pun. Contohnya kita ada umat Islam yang homeless, ya, yang tak ada rumah pun ada. Kita tak ada duit. Tapi apa yang kita nak adalah kita bangunkan jiwa-jiwa ni. Kita bina, kan, individu-individu Muslim. Kita bina, kan, Muslim yang produktif, yang berkualiti. Itu yang kita boleh bantu. Dan anda semua adalah produk-produk kami. Contoh, kan, anda semua adalah, dan apa yang kita impikan, pemuda-pemuda yang hebat. Di mana pemuda yang diimpikan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, kan. Zaman Nabi dulu, masa zaman Sayyidina Umar Khattab, dunia Islam tak berkembang jauh, betul tak? Kapital umat Islam tak banyak, kan. Walaupun pada masa tu, kan, sebenarnya bila Sayyidina Abu Bakar, sebenarnya Abu Bakar kajian, Sayyidina Abu Bakar semasa dia meninggal, dia meninggalkan dalam Baitul Mal tu, kan, ribuan dinar, yang kalau dikira sekarang ni lebih kaya daripada Malaysia. Lebih kaya dari Malaysia, lebih kaya daripada apa yang Malaysia ada. Zaman tu dinar emas, kan. Dinar tu dikira convert semua, lebih kaya daripada apa yang kita ada, kan. Tapi yang lebih berharga pada zaman itu adalah pemuda-pemuda Islam yang ada di zaman itu, yang mengembangkan Islam dan membawa panji-panji Islam ke serata dunia, kan, merentas Selat Bosphorus contohnya, merentas Laut Mediterranean, dan merentas negara-negara India dan China, kan. Kenapa? Pada masa itu Nabi SAW dan para sahabat bukan membina capital, tapi membina human capital. Bukan membina wang, tapi membina manusia-manusia yang hebat. Nanti kita kata tentang productive Muslims. Tapi kat mana kita nak bermula, kan? Kita kata nampak gambaran besar, kan, pentingnya umat Islam hari ini, kedudukan umat Islam 1.62 billion, tapi kita adalah nothing. Kita seperti mana? Buih-buih di lautan. We want to do something, kan. Saya kan, anda semua nak buat sesuatu, sebab tu anda berada di sini, kan. Sebab tu anda dihantar belajar ke luar negara, kan. Belajar engineering dan sebagainya, belajar medik dan sebagainya di luar negara, supaya menjadi sesuatu kepada umat ini, kan. Sebab itulah kita kata begin with and end in our mind. Maksudnya punya purpose in our life, kan. Saya ambil kata-kata Stephen Covey ni, kan, walaupun dia orang bukan Islam, tapi kata-kata dia tu adalah nilai Islam, nilai dalam Islam sebenarnya. Kenapa Islam mengajar umat dia supaya ada purpose in life, betul tak? Dan banyak dalam Al-Quran Allah berfirman tentang purpose kehidupan kita sebagai manusia, betul tak? Kan? Allah kata apa? Laqad kana lakum, adalah min aina ila aina. Maksudnya apa? Daripada mana kita ke mana kita nak pergi, kita kena jelas, betul tak? Kan? Dan Allah mengajarkan manusia, Allah tak biar kita lepas. Kau buatlah apa benda kau nak buat kat muka bumi. Tak, Allah ajar manusia, dan Allah menghantar Nabi daripada zaman Adam sampailah kepada Nabi Muhammad SAW. Allah tak hantar tanpa putus Nabi-Nabi ni untuk membimbing manusia. Dan Allah hantar juga kitab, dan Al-Quran. Tak nampak, patutlah lelaki dia macam tak nampak, kan. Hantar kitab sebagai panduan kepada umat manusia, betul tak? Cumanya kita ada, we have something, we have Al-Quran dan Sunnah, but we don't use it. Itu kata-kata indah, kata-kata satu kata-kata, kita ada cahaya tapi kita hidup dalam kegelapan. Orang bukan Islam dia hidup dalam kegelapan, tapi mereka mencari cahaya. Kita ada sesuatu untuk menunjuk jalan, tapi kita tak nak guna. Itu umat Islam pada hari ini. Yang kita perlu tahu apakah, kan, dan one of the quality of productive Muslims adalah dia mengetahui di mana asal usul dia, mengetahui diri dia sendiri, and know thyself, kan. Jadi insyaAllah ini yang masuk tajuk kita yang pertama tadi, introduction tentang productive Muslim. Kenapa penting ni, kenapa kita bawa tajuk ni, dan apakah intipati kita. Dan insyaAllah dalam kuliah-kuliah sasa yang akan datang, kita akan bentangkan dari sudut tafsir Al-Quran, sirah Nabi, dan kita akan bentang dari, kita ambil bahan-bahan yang kisah-kisah daripada Al-Quran, dan juga sedikit bahan daripada productive Muslim. Kalau anda semua rajin pergi tengok website dia, ada banyak video-video yang bagus. Saya promosi lah productive Muslim punya video, tapi bukan apa, memang video dia bagus,
dan praktikal untuk anda semua. Contohnya satu video dia cerita produktif Muslim ni, dicadangkan apa, untuk menjadi produktif orang Muslim mesti bangun pagi. Itu je kan, simple. Bangun pagi, sembahyang subuh kan. Kemudian jangan tidur lepas tu buat kerja, sebab anda memang akan jadi produktif kalau anda buat begitu kan? Anda memang akan jadi seorang yang sangat produktif. Kemudian di banyak tips-tips saya cadangkan, tapi kita akan bentangkan lagi pada masa yang akan datang. Tentang kenapa saya cerita tentang asal usul kejadian manusia, supaya sebenarnya umat Islam wajib tahu kan, perkara ini sebagai asas kehidupan dia. Dia tahu di mana dia asal dan ke mana dia nak pergi kan. Kenapa sekarang ni manusia telah ditipu kan, manusia pada hari ini telah ditipu oleh teori Darwinism, dan mana sampai hari ini orang nak cari bukti kat mana nak linkkan yang buruk dengan manusia, tapi tak jumpa-jumpa lagi kan. Setuju tak? Yang malah dia boleh reka evidence kan. Tapi sebenarnya Allah mengajarkan daripada Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 30 hingga 35. Malah mungkin ada di kalangan kita sini dah hafal kan. Sebenarnya ini satu silibus yang penting yang patut orang Islam kat Malaysia belajar kan, sejak kita sekolah rendah ni. Dan kisah tentang penciptaan Nabi Adam alaihissalam. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak wa qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Siapa hafal kan? Dan ingatlah ketika Tuhanmu berkata kepada malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Maka mereka bertanya, itu malaikat bertanya kan, apa ni, mengapa? Adakah engkau nak menjadikan di bumi itu orang yang membuat bencana dan menumpahkan darah atau berbunuh-bunuhan, padahal kami sentiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu. Dan malaikat ni pun, walaupun dia hamba yang ta'abbud dan beribadah kepada Allah sepanjang masa, yang tunduk pada perintah Allah, tapi dia pun mempersoalkan juga kan. Bukan maksud dia ingkar, tapi saja kan, dia tahu manusia yang Allah akan ciptakan akan buat kefasadan di muka bumi dan terbukti pada hari ini ya. Berlaku banyak kerusakan di muka bumi yang menumpahkan darah, malah sesama umat sendirian. Tapi Allah kata inni a'lamu ma la ta'lamun. Maksudnya aku mengetahui, ada hikmah. Allah tahu, mengetahui apa yang dia nak buat kepada dunia ni, kepada manusia ni. Dan kemudian wa'allama al-Adam al-asma'. Kemudian Allah mengajarkan Nabi Adam dan segala nama benda-benda yang dan apa kegunaannya. Kemudian tunjukkan kepada malaikat, lalu dia berfirman, terangkanlah kepadaku nama benda-benda ini semuanya jika kamu golongan yang benar. Malaikat menjawab, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita selalu baca kan, maha suci engkau ya Allah, kami tidak mempunyai pengetahuan selain dari apa yang kau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya engkau jualah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Ini adalah satu kisah benar yang berlaku suatu ketika dahulu beribu-ribu tahun dahulu yang kita tak tahu bila tapi Allah nukilkan dalam Al-Quran supaya menjadi panduan kepada kita. Jelas inilah asal kita, bukan daripada perut kan. Jelas di sini kan, kita menentang sebu-sebi segalanya kan, apa bukti yang menunjukkan kita asal daripada perut. Tak, manusia berasal daripada Nabi Adam yang Allah ciptakan, dan ada perbualan dengan malaikat tentang perkara ini. Kemudian Allah menciptakan Nabi Adam ni dengan ilmu. Allah ajarkan kepada Nabi Adam ilmu, dan bukannya Allah biarkan lepas sahaja. Tak, Allah ajarkan ilmu kan. Ilmu apa? Kita wallahu alam. Tapi dengan ilmu tu Adam kedudukannya lebih tinggi daripada malaikat. Kenapa? Dia boleh menggunakan ilmunya untuk menjadi khalifah di muka bumi. Jelas kat situ kan. Kenapa bezanya pandangan kita terhadap perkara ni dengan orang Kristian? Apa beza dia? Bezanya adalah orang Kristian menganggap Tuhan ni dia tak bagi ilmu langsung kepada Adam kan. Sebab dia ini isu berlaku sekularisme. Kenapa sekularisme berlaku? Kerana mereka menganggap gereja ni tak nak bagi ruang ilmu pada orang Kristian. Maka mereka menganggap Tuhan ni tak bagi ilmu kepada Nabi Adam kan. Dia deprive Adam from getting the knowledge kan. Sebenarnya tidak, Allah ajarkan Nabi Adam ilmu. Itu beza kefahaman kita dengan orang Kristian sebenarnya. Kemudian Allah letakkan, kemudian Allah uji Nabi Adam yang kita tahu dengan syaitanan. Apa yang berlaku selepas itu dan wahai Adam, terangkanlah nama benda-benda itu semua kepada mereka. Maka setelah Nabi Adam menerangkan nama benda-benda itu kepada mereka, Allah berfirman, bukankah telah aku katakan kepada kamu bahawasanya aku mengetahui segala rahsia langit dan bumi, dan aku mengetahui apa yang kamu nyatakan dan apa yang kamu sembunyikan.
Jadi Allah memberi panduan kepada manusia sejak daripada Adam, manusia pertama, sehinggalah pada hari ini. Cuma kita, di mana adakah kita nak mengambil panduan daripada Allah SWT? Dan berlakulah kisah yang kita akan sambung lagi cerita pada masa akan datang. Menarik cerita tentang iblis, menarik cerita tentang kenapa iblis ingkar, dan kita lihat bagaimana iblis dia bersumpah dengan Allah Ta'ala untuk menyesatkan Nabi Adam. Itu cabaran untuk kita. Kerana Allah takkan nak ceritakan dengan mudah kan, bagi dunia kat manusia ni kan, kita dengan senangnya kita memakmurkan bumi. Tak semestinya ada cabaran-cabaran yang Allah berikan, ada hikmahnya di situ. Itu kita akan bincangkan pada masa akan datang. Tapi kita, satu syarat untuk kita menjadi produktif Muslim adalah we know ourselves. Kita kenal diri kita. Satu syarat untuk orang berjaya juga, mereka kenal diri dia. Kajilah autobiografi orang yang berjaya, mereka semua adalah orang yang mengenali diri mereka sendiri kan. Imam Hasan Banna, bila orang tanya who are you kan, dia kata aku adalah seorang yang mencari kebenaran. Ada panjang je, saya tak hafal ayat dia kan. Tapi dia adalah seorang yang berjaya kan, yang mujtahid di zamannya. Tapi dia juga adalah seorang yang mengenali dirinya sendiri. Jadi kita carilah, kita kenal diri kita, kita tahu di mana asal kita, dan kita kenal diri kita lagi. Apa kekuatan kita, apa kelemahan kita, apa yang perlu kita perbaiki untuk kita menjadi seorang Muslim yang lebih hebat, Muslim yang produktif. Yang insya-Allah satu masa nanti. Ini sedikit perkongsian tentang surah tadi. InsyaAllah kita akan bincang-bincangkan lagi kisah-kisah dalam Al-Quran yang menarik tentang, dan kita kaitkan dengan produktif Muslims. Bagaimana banyak sebenarnya kisah-kisah umat, kisah-kisah orang yang beriman yang hebat-hebat dalam Al-Quran yang berbanding dengan kisah-kisah yang ada pada hari ini yang perlu kita tahu. InsyaAllah sedikit rumusan yang kita boleh belajar pada hari ini. We have the quantity. Setuju tak? Inilah anda semua ni lah entity ataupun anda semua lah aset umat Islam. We have the quantity, but we want to polish the quality. Kita nak bina quality daripada kalangan kita. Kita ada orang-orang hebat kan, tapi kita kena satukan, kita sinergikan. Anda semua ada potensi masing-masing dalam diri anda. Setuju tak? Semuanya ada seorang tu senyap-senyap, rupanya dia pernah jadi ketua pelajar kat sekolahan. Saja. Ada seorang ni senyap-senyap, rupanya dulu orang yang hebat di tempat masing-masing. Tapi kita nak kenali potensi, kita nak selahkan potensi ke hadapan dalam memimpin masyarakat. Tapi kita nak sinergikan kekuatan ini. Itulah yang diperlukan umat Islam pada hari ini. Kerana pemuda adalah aset utama. Setuju tak? Pemuda adalah aset utama. Dan pemuda adalah tiang seri. Seri Kandi adalah apa yang bahasa Melayu tu? Pepatah, saya lupa. Tapi asas kepada kebangkitan satu bangsa dan tamadun adalah kembali kepada pemuda. Sebab tu negara invest kepada anda semua ni. Nilai anda semua seorang satu kat sini berapa? 1 million. Setuju tak? Semua seorang 1 million kan? Tapi kita nak jadi more than 1 million. Maksudnya kita produktif Muslim, we become more than 1 million. Setiap nilai daripada kita ni, kita nak lebih daripada 1 million ringgit Malaysia. 1 million ringgit Malaysia je. Kalau 1 million Great Britain tak apa kan. We must do something. That's the urge kan. Satu benda keperluan pada hari ini. Begin with ourselves. And we build up good Islamic characters in ourselves. Itu je cara dia. Yang paling simple, and setiap daripada kita boleh lakukan step by step, and kita polish, kita boleh build up diri kita. Be a productive Muslim. InsyaAllah satu impian kita pada tahun ini. Boleh saya katakan, siapa yang datang pada hari ini kan, hujung tahun ni dia akan jadi seorang yang produktif Muslim dalam bidang masing-masing. Setuju tak? Bidang masing-masing, kepakaran masing-masing, minat masing-masing, and gunakan untuk menjadi seorang produktif Muslim. Then satu benda yang menarik yang saya dapat daripada lagu Soldier of Allah. Siapa tahu Soldier of Allah? Kan? Lagu 1924, dia menceritakan tentang kejatuhan Khalifah Islamiyah. Dia punya last phrase yang dia kata situ adalah either we create history or we become history. Siapa nak cari lagu ni, ada dekat YouTube dan sebagainya. SOA 1924. Dia lagu rap, dan bahasa dia sangat menarik. Dan ada sekali umat Islam hari ini kalau tak buat sesuatu, dia sama ada dia akan jadi bahan sejarah dalam buku sejarah pada masa anak-anak kita 50 tahun akan datang, ataupun kita menjadi bahan sejarah yang berguna jadi sejarah juga tapi sejarah yang mencipta sejarah, orang yang mencipta sejarah untuk umat ini pada masa akan datang, dan anak-anak kita, generasi akan datang. So either we create history or we become history. Apa yang kita nak buat?
there are only two ways. Kita nak pilih salah satu saja. Kita nak jadi bahan sejarah ataupun kita menjadi pengubah kepada sejarah, insya-Allah. And beberapa take home message from our talk today. Hopefully we can together, and ini satu impian yang kita kongsikan bersama, and untuk sama-sama kita menjadi seorang produktif Muslim yang lebih baik, insya-Allah, pada masa akan datang. Sekadar itu saja daripada saya. Terima kasih kerana sudi mendengar sampai habis, dan semoga kita dapat bertemu lagi pada masa akan datang. Dan silalah memberi pandangan dan cadangan, dan silalah berebut untuk menjadi speakers di student voice out corner kita, 10 to 15 minutes, gantunglah kepada apa topik yang kita nak bincangkan. Simple saja kan. Kalau benda tu very spesifik, menyentuh tentang student pun tak apa kan. Contohnya, kenapa student tak bagi salam? Ceritalah kepentingan memberi salam, kita menegur, dan kita menambahkan pengenalan dan sebagainya. Cerita kan. Dan insya-Allah kita boleh mula di sini. Jadi sekarang itu saja daripada saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.